Hi guys, welcome back to my channel Bajila. Okay, hari ni semangat okay. Intro ya. Okay, hari ni kita nak play nak buat vlog cerita seram. Okay, hari ni kita nak menceritakan pengalaman seram. Oh, seram. Buat pengalaman seram yang Nisa alami. Hari tu Bajilah punya kan? Ini Nisa pula. Aku eh? Ya. Kadang kamu nak kaya aku mau nak cerita seram. Kalau cerita kamu cerita seram, itu cerita kan? Cerita aku. Kita react cerita seram. Ni bukan react, ni cerita seramu. Oh, hari tu ke? Betul lah guys. Saya lupa. Sebab hari tu tak ada cerita pun habis. Sebab saya takut. Okay. Yes. Ni takut ke benar? Tak apalah. Saya mulakan dengan bismillah. Bismillah. Mulakan dengan bismillah. Disudahi dengan alhamdulillah. Hai. Okay, jom. Gini, okay, Nisa time tu you time masa tu aku duduk rumah tu. Rumah mana? Ya dulu rumah siapa? Mak aku lah. Rumah Nisa. Masa tu aku duduk Nisa duduk rumah tu baru pindah. Dari awal tahun ni kau tak lepas kau setahun dulu. Masa mula COVID itu. Sebab aku pindah setahun setengah. Sebab aku pindah rumah boleh robah. Setahun setengah. Lepas tu COVID setahun setengah lah. Setahun setengah tu. COVID boleh tiga. COVID boleh tiga. Okay, time tu adik Nisa tak nikah lagi. Tapi lepas adik Nisa nikah tu benda tu tak ada. Benda tu hilang. Benda tu apa? Benda tu. Ha, sebab masa Nisa duduk situ, masa awak mula-mula duduk situ, semua Nisa kena ganggu. Contohnya katik kocok. Yelah, muka cik tu highlight menceritakan keadaan tu. Dulu nak kita kena ayak dulu seseorang. Lepas pada adik aku tak aduk tu, hok paling seram kali lah. Pihak duduk sebelum adik aku, lepas sebelum adik aku nikah tu, hok tu paling seram kali aku nak kena. Hok kocok hati. Kocok hati, lepas tu orang dengar ni. Tapi memang basic memang kena tu. Memang kocok hati banyak kali. Lepas tu serang naling, palau, saga pun semua. Kali macam contoh ni, Nisa serang benda gitu. Mesti Nisa masuk hidup bilik adik ataupun bilik umi Nisa. Hok cerita seram pada seram kali umur tu ni. Hok sebelum baby adik Nisa nikah. Gini. Aku sakit. Gini, time tu Malay tu baru lepas main game. Masa tu gila kau mau balik je. Lonnie pun gila je kan? Gawai tak cara tu. Lonnie pun Cina ni. Masa tu mau balik je. Masa tu abis Nisa dia tidur di OP. Kalau macam Lonnie abis Nisa tidur depan bilik Nisa. Sebab dia tak ada bilik. Lonnie tidur depan bilik Nisa ni, Nisa tak perlu takut mana tu. Oh, relax sikit orang kat gitu. Relax sikit. Okay, masa tu abis Nisa tak ada baby tidur dengan pupu. Time tu Nisa jadi sore. Lepas tu Umi. Lepas tu sudah main game tu dalam pukul 3, pukul 4, pukul 5 gitu. Lebih kurang gitu lah. Tak ingat masa-masa tu je kena tau. Ya mari. Dia gini tertidur. Tertidur tu relax. Lepas tu Nisa macam debat. Laju jatuh. Jatuh jadi laju. Jatuh jadi laju. Aku pernah rasa bahasa tu macam nale tahun lepas. Tahun lepas bulan 5. Bajilah balik rumah mertua lah. Sebab masa tu beranak sore PKP kan. So rumah mertua apa dekat kali. Tak nak datang daerah. PKP mula-mula lah. So Bajilah aku berpantang di rumah tok tua Bajilah lah. Mak mertua Bajilah. Lepas tu masa tidur tu kan. Tak ingat hari kelima aku naik patah. Sebab Bajilah beranak scissor. Jadi gangguan, jadi mental kita tak sihat. Kita duduk mikir kursi tak umur. Enggak tu Ibnu Syabiyah. Ibnu Syabiyah. Ya, kaca budak dengan kaca ibu patah. Lepas tu kan, masa tu Bajilah ada kena masa tu air ketujuh ke air kenal. Air kenal sebab air ketujuh tu Bajilah dah balik rumah mak Bajilah lah. Perpatah rumah Bajilah. Rumah Bajilah patah rumah mertua Bajilah. Rumah mertua Bajilah tu rumah kedai 3 tingkat. Bajilah ada bawah sekali. Tapi tingkat bawah tu jalan gunung. Kalau duduk tingkat rumah ke tingkat 3. Oh, mana ni? Rumah kedai. Oh. Bawah tu baca tu. Rumah bawah tu tok dia yang duduk. Atuk dia yang duduk. Jadi bila atuk dia jadi duduk, atuk dia tu tak apalah baca Quran ke apa dekat rumah tu, tapi tidur dalam bilik, tidur luar. Jadi bilik tu kosong lah. So masa Bajilah tidur dalam bilik tu malam tak silap pukul 3 pagi gitu lah. Sebelum pukul 3 pagi tu petai tu Bajilah ngeredah sebab letih sangat. Kita macam letih gila. Masa tu bekok susu lagi. Lepas tu kita sakit. Masa tu Bajilah stroke kecil sebab sebelah kaki tak jadi lepas pada cocok bius.
hotel tu dah lewat asar gitulah, baju dah nunggu waktu asar masa tu. Tiba-tiba seru macam kaki rayap kaki. Macam ada Sedah. Apa beda? Dia ledak aku. Dia mari pergi rambut nanti. Apa benda tu berbeda tahu tak? Tu mari Ah, bodohlah. Masa tu nak bangun. Dia macam kata, dia tak boleh bangun. Puh, bangun tu kat tu panggil. Sebab tu panggil Ashraf. Tapi masa tu bajilah Caesar, tak boleh kacak dulu lah. Gini lah Caesar kacak. Ya. Dia jadi denyut kat jahit. Kat jahit bajilah ada kat perut panjang ni. Panjang ni, kat perut. Jadi masa tu, bajilah poyak. Tak nak cerita ni ada benda. Masa tu Ash baru balik sebab Ash dulu lewat kuning 2 hari. Baru balik lah. So, memang nadi lah. Tak nak neruk. Lepas tu malam tu tidur Malam tu tidur tu tak pernah kecil lah. Kenapa nak urtih sebab baby baru kecil kan dia buat jerit kalau kuning eh. Irtih nerok. Pelak belakang lah. Bawah-bawah dia tu ada dapur. Dapur belakang tu jarang gila guna. Bilik tu pun dekat pulak dengan jambi kat luar dapur tu. Bunyi lah something-something kat dapur tu ke. Macam benda-benda sikit kat dapur tu ke senyap lagi. Lepas tu baju dia pun lelap. Dalam separuh sedar, ada bahu atau belakang. Palong, main ugin. Ugin. Lepas tu dia, Bajilah pun buka lah mata sikit. Bajilah nampak orang tua. Macam orang tua beda gitu. Ibu bayi ke? Nampak mumpun apa? Macam lebih kurang gitu. Macam nenek kebaya gitu. Ibu kebaya. Nenek kebaya tak duduk sini. Bayi ni tak ada tujung ke? Tapi macam merupakan orang tua. Orang tua tin tu. Apa tepuk. Dia seru lah. Tu ke? Siang. Sampai seru. Ni pun seru macam naik blue armor. Siang gila dia. Bajilah pun nak bangun tak dulu. Nak bangun pun ialah khabar. Khabar tu separuh dulu dulu. Sebab tengok separuh tu lah nampak dia duduk tengah hubung atas palo. Bajilah tidur gini. Tidur gitu lah. Nampak dia duduk atas palo gini. Macam kita tengah tidur. Contoh kita tengah tidur. Lepas tu dia duduk atas palo muka yang ngarak gini gitu. Dia duduk atas belakang gitu. Bangun tu kan. Tak boleh tidur sampai subuh. Bajik dah tunggu subuh baru tidur. Lepas subuh tu bangun dia mula. Memang scary lah. Bapak tu bajik tak tidur. Lepas tu bajik dah balik rumah bajik. Rumah mak bajik tadi. Aku balik rumah mak. Bapak tu. Ini rumah dia? Tu rumah tak tu. Rumah Ashraf. Rumah mak Ashraf. Bajik dah patah situ duduk mula-mula. Lepas pada beranak dekat USM. Memang nalik lah. Lepas tu balik. Bajik ke kita tengok benda tu duduk tu. Gitu. Tapi muka dia gelap. Tak nampak muka kan. Cuma saya tahu tu. Tahu tu orang tua tapi tak nampak muka dia tu betul kan. Wajah dia tu tak nampak. Tapi nampak lah macam ada baju kebaya gitu. Baju kebaya kata sanggul gitu lah. Macam-macam duduk gitu. Memang yang seru ke? Seriang. Sebab kita kena lepas ke? Daruh tak berhenti keluar dalam perpantang. Jadi benda-benda gitu suka tengok. Lepas tu bajilah papan tu jadi meroyan. Kalau Ashraf tu ubik luar macam tak balik ke hijau dulu. Tak balik, aku dia duduk mikir Ashraf accident, Ashraf mati, duduk mikir gitu. Dia jadi meroyan masa berpantang. Macam gitulah, memang scary lah. Setakat tu je lah, patek. So kalau patek, kalau beranak sekali lagi aku make sure aku pakai patek tempat hak betul-betul. Aku patek aku takut sirah sebab memang naling lah. Takut deh. Memang takut oleh patek sebab kita dalam macam. Kalau rumah aku oleh patek. Rumah mulai ni tu dalam luar nak patek. Dalam luar dah patek. Lepas tu kena jambil duduk. Jambil duduk. Gitu. Itu sajalah cerita kita lah. Memang scary. First macam nak ayak kalau dalam pantang memang banyak sangat gangguan dari segi mental. Di segi benda halu pun suka sebab kita darah banyak ni. Budak kecil ke apa yang suka nyakak. Sebab tu lah kita bagi tunjuk baby di benda sosial. So lagi kalau orang komen pasal baby tu ke mok tu boleh terkena sawe. Ataupun mok dia tu boleh meroyan, boleh gila. Sebab dia tengah tak stabil otak dia. Sebab dia di luar kawalan. Tak orang dalam pantai. Contohlah kalau anak dia tu orang kata hidup kembali ke apa, komen hidup kembali ke apa. Maksud tu mok tu tak stabil dia emosi dalam pantai tu. Lepas tu komen kusi-kusi. Yes, sebab tu dah tak molek sebenarnya kalau dalam pantai ni kita tunjuk baby. Sebab tu dalam istilah yang cukup 14 hari dulu untuk tunjuk baby. Sebab baby ni yang masa kecil dia berubah-ubah. Betul-betul. Dia berubah-ubah. Jadi orang tak nak kena komplain muka dia kan. Lepas tu dia berpuluk. Nak bolus apa ke, boleh jalan ke apa tu. Gitulah. Sebab tu kalau patek ke apa, seeloknya kita tengok lah orang patek ada boleh. Sebab orang patek ni yang kadang-kadang kalau sayang lagi pun macam tak suka.
Oh, macam gitu. Tapi aku okey lah. Setakat ni okey, cuma tak boleh. Bajalah jenis masa lepas tu, tak boleh Aisyah tubik. Kalau Aisyah tubik, jadi mikir bajalah. Duduk bayar. Mesti duduk tidur. Lepas tu, kau duduk bayar Aisyah tubik. Ni kalau macam contoh lah. Orang jatuh, dia pandai benda ni simple. Dia pandai macam... Ya, orang lelaki pakai benda ni pandai benda ni simple. Bukit, dia tak pehek. Dia tak pehek. Sebab orang lagi kalau patah anak pertama. Kita ni bukit. Sebab kita ni retin. Hak duduk macam sebelum patah pun macam hak duduk biasa gini pun emosi pun gila. Sebab pehek dah. Sebab kita ni retin. So kau orang dekat dek patah kau. Ada-ada gini pun kita tak stabil. Dia benar retin. Okay. Pasal bila patah lagi lah emosi tak stabil. Eh dia paling banyak lah. Bajalah punya tengok sayang-sayang buat story Instagram eh. Contoh lah. Banyak ke ibu-ibu muda ni akhir ramah orang yang tak suka dalam negeri. Perok. Bila buat story anak baru, komen. Eh, tak boleh lah. Bapa pergi anak isap puting. Tak boleh lah. Bapa untuk anak atas gong ni. Tak boleh lah. Bapa berdua perut gitu. Jangan tegur. Dia pun nak hak terbaik untuk anak dia. Tegur-tegur benda hak patut lah. Jangan tak suk dalam negeri. Semua benda nak tegur. Jadi, siapa mok tu rasa macam... Mok dia rasa dia kurik. Dia kurik. Ha, tak tu. Lagi-lagi, bila hak jenis... Hak dah lepas tu main media sosial. Memang yakin ngaruk. Yakin macam seumur nak maruh. Yakin jadi maruh seumur kot gue. Emosi tak stabil. So, saya awak jangan pelik lah kalau dah lepas tu. Kalau dia buat Q&A kau apa je maruh. Sebab saya pun pehel pasal tu. Lagi-lagi orang yang beranak. Anak pertama. Lepas tu tak ada orang jagung. Tok tua tak jagung. Mok tak jagung. Tak ada orang suruh maki duduk sore. Tak lelaki kerja dia sore. Anak dia sore lah. Dia perut lagi. Dia pat jahit lagi. Memang sakit lah. Lepas tu emosi. Mok tu tak stabil. Lagi-lagi bila dah lepas tu dah jangguk. Ayah. Tak bahaya, orang tua tak suruh jangan lepas teh. Dia ni kita cerita-cerita papat teh. Gitulah. Bahaya lah, ya bahaya. Cerita seram ni macam-macam. Dah lepas teh pun ada. Betul ada kata budak-budak kecil ada penyakit air tu. Bau? Penyakit air lah. Penyakit nak untuk elok orang tak suka. Biar tu. Macam tu, orang yang menyebabkan beli huay kata ke baby. Penyakit air. Lepas tu menyebabkan orang deki tengok anak ini comel. Deki mulut dia kata kuksi-kuksi. Efek benar kita benda tu. Awak lah. Waktu nyakit air-nyakit airnya. Dia bukan gitu lah. Lepas tu budak tu dia akan jadi macam berubah-ubah. Tak tengok pasal penyakit air. Tapi untuk elakkan tu penyakit air. Tak letak baby tu. Dia nyakit air tadi murung. Tak tahu lebih kurang. Lepas tu jadi jawab. Aku tak payah kot tu. Gitulah lebih kurang. So, itu sahajalah video seram kita pada hari ini. Video seram Nisa pun dah. Oh, Nisa tidur. Tipe benda bulu-bulu. Bajilah jumpa orang tua. Tengah urut-urut. So, memang scary benda tu. Korang ada tak pengalaman yang seperti kita orang? Korang boleh komen dekat bawah. Korang boleh cerita. Nanti Bajilah akan baca. Wow! Nak tahu kita ada pengalaman yang sama? Haa. Haa. Pegang tangan yang sama? Pegang erat tangan gue. Sekarang jangan lupa subscribe YouTube channel Bajilah. Hit 200k subscriber. Bye. Bajilah. Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng. Haa. Jom. Jom, Kelly. Okay. Bye.